snack. Cik, bukan snack. Maksudnya apa ya? Okay, we call it macam minum petang. Tapi I minum fresh orange. Oh my god. Sekarang musim panas. Memang panas. So, I dah goreng keropok leko. I dapat keropok leko. So, I goreng. Kawan I bagi. So, petang-petang. Kan? So, I nak makan keropok leko. This is kuah dia. The sauce. That is. Kalau datang Malaysia, you guys, kawan-kawan, I yang mana... Dia kat luar, kat Indonesia, dekat Brunei, kat Singapura. I think you guys tahulah pasal keropok leko ni kan. Datang, kena try keropok leko. Sedapnya. Keropok leko ni daripada Terengganu. My friend lagi. So, I memang terengganu sangat. Dah lama tak makan. This is the sauce. Keropok leko ni buat pada ikan. Made from fish. Kids tengah apa ni tengok nursery rhyme, that's why. Okay. Boleh makan breakfast untuk sebab pagi pun boleh, hari pun boleh, malam dinner ke anytime. Nice snack.